Salam sejahtera. Yang pertama sekali, saya nak katakan bahawa I'm back. Jadi hari ini kita menyaksikan satu hari yang agak bersejarah kerana setelah bertungkus lumus selama lebih 2 tahun, Pakatan Harapan telah berjaya untuk mengambil alih pentadbiran Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman. Dan kemudian setelah kita menyaksikan satu peristiwa paling bersejarah, iaitu pelantikan dan majlis angkat sumpah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang baru, sebenarnya tak berapa baru sangat, iaitu Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir bin Mohamad selaku Perdana Menteri yang ke-7. Dan kita juga saksikan majlis angkat sumpah beberapa menteri-menteri besar dan ketua menteri di seluruh negara. Dan alhamdulillah pada hari ini di negeri Kedah Darul Aman pula, saya kembali sebagai menteri besar Darul Aman, Kedah Darul Aman. Jadi walaupun kita baru saja berjaya dalam pilihan raya umum ke-14 ini, satu pilihan raya yang saya ingat paling sengit dalam sejarah demokrasi dalam negara kita ini, tetapi kita juga sudah mula mengatur langkah untuk mengambil alih pentadbiran Kerajaan Negeri Kedah. Dan dalam tempoh yang paling dekat ini, saya akan berbincang dengan rakan-rakan pengerusi-pengerusi parti-parti komponen Pakatan Harapan untuk aturkan soal pelantikan EXCO. Seperti mana yang kita sedia maklum, jawatan EXCO ni 10 kesemuanya. Dan juga salah satu lagi jawatan yang perlu diisi ialah jawatan speaker Dewan Undangan Negeri. Jadi kali ini akan saya bincangkan dengan rakan-rakan pengerusi-pengerusi parti komponen Pakatan Harapan, kemudian akan diputuskan dalam masa yang terdekat. Apapun, yang paling penting bagi kami ialah untuk menunaikan janji-janji kami sewaktu pilihan raya baru-baru ini. Lebih khusus sekali ialah mengenai apa yang dianggap penting bagi negeri Kedah, yang mana atas janji-janji seperti mana yang tersenarai di dalam manifesto Pakatan Harapan bagi PRU14 di Kedah ini, maka kita mestilah tunai janji-janji tersebut, kerana atas sebab janji itulah yang rakyat telah menaruh keyakinan sehinggakan sanggup untuk tidak lagi menyokong Barisan Nasional, dan sebaliknya memberi sokongan yang begitu padu sekali kepada Pakatan Harapan. Jadi oleh kerana itu, kami akan mulakan kerja-kerja ini secepat yang mungkin, lebih-lebih lagi setelah Barisan EXCO dilantik dengan rasminya. Jadi apa ni, pada waktu yang sama saya ingin mengiktiraf ya, bahawa pihak pembangkang di negeri Kedah Darul Aman, khususnya pihak PAS dan Barisan Nasional, perlu juga memainkan peranan sebagai parti pembangkang di dalam Dewan Undangan Negeri Kedah. Dan adalah harapan saya bahawa peranan pembangkang ini juga berlangsung dalam keadaan yang matang, supaya tidaklah ada terlalu banyak pertentangan ya, antara pihak kerajaan dengan pihak pembangkang. Kita sebenarnya bersama di negeri Kedah ini untuk memajukan negeri yang kita cintai ini. Dan apa juga teguran yang bakal disampaikan oleh pihak pembangkang akan kami terima baik, bertujuan tak lain tak bukan untuk kebaikan bersama. Jadi saya ingin merayu kepada pihak pembangkang supaya kita dapatlah berurusan sebagai check and balance ya, atau semak dan seimbang di dalam
dalam tadbiran kerajaan negeri ini. Jadi saya ingat setakat itu saja setakat ini. Jadi apa ni, kalau ada apa-apa soalan silakan. Ya. One by one please. There's 18 seats in Pakatan Harapan. Yeah. How do you form a government? Is there any transfers coming from BN, Pak? No, actually, as you know, there are 36 seats in the State Assembly. The opposition has 15 plus 3, and we have a solid block of 18. So in this case, the solid block is the one that counts. And I think the other consideration is that Pakatan Harapan is also the ruling government in Putrajaya. So I think it behooves the powers to be in Kedah to pick a government that has direct links with the federal government, and that would be us. Bilal, Bilal. Pemandangkan sudah mempunyai hubungan negeri dan persekutuan yang sama, dan pentadbiran ini pentadbiran baru. So, melangsungkan agenda yang tak ada sebelum ini, macam mana Datuk Seri melihat perkembangan di masa depan? Ya, walaupun pentadbiran ini pentadbiran baru di peringkat negeri dan di peringkat persekutuan, tetapi orangnya orang lama belaka. Jadi. Saya yakin kita mempunyai pengalaman yang mencukupi untuk mentadbir kedua-dua kerajaan dengan jauh lebih baik lagi daripada Barisan Nasional. Dan sambil-sambil itu, saya juga sedar bahawa ada beberapa polisi yang telah saya lancarkan sewaktu saya memegang jawatan Menteri Besar Kedah sewaktu di dalam Barisan Nasional, dan kita akan perhalusi dasar-dasar ini, dan sekiranya dirasakan perlu, maka kita akan teruskan juga dengan kerjasama dan sokongan daripada kerajaan pusat. Datuk Seri, ya. Malam kemenangan itu, Datuk Seri ada cakap tentang Kedah akan ditadbir oleh PKR. Macam mana Datuk Seri boleh jadi MB pula? Ya, kami semua bertanding di bawah simbol PKR. Ya. Mencari Relax. Yeah. You said you have a solid block of coalition. You have 18 elected. 18, that's right. But it is still a minority government. So how you can run the government? No, it's not a minority government. It's a divided government, of course. I have to admit that. We have a split state assembly. So, I think it's still quite all right. As long as we get the mandate from the top leadership of Pakatan Harapan. And as I mentioned earlier, the consideration is that the party that we have here is the same party that is ruling Putrajaya. So I think it is in the best interest of Kedah not to have an opposition government. If you have an opposition government as happened before, then you're not going to get much support from the federal government. So I think it's better for Kedah this way. Confirmation, there has been no one who transferred or jumped ship from other parties. No. None. It's heavily speculated that Suraya and Sabina going to coming, okay? Yes. Coming, okay? Kita mengalu-alukan. It is somewhat surreal. I didn't expect this. As you can imagine, there was talk that I might end up being in the federal government. But this is fine too. I mean, Kedah is a beautiful state. I'd love to be here again. And I think we've got full support from everyone, going by the overwhelming support we get from the rakyat, particularly. So I think we have a good thing going for us at the moment. Yeah.
Yeah. Congratulations. Thank you. So two questions for me. One is, what are your plans for the first 100 days? Uh-huh. And secondly, I think if BH could have won more seats, but apparently there wasn't enough machinery and funding to go down to the ground. I mean, could have won past seats as well. Mm-hmm. Well, first of all, we have already put in writing what our promises are for the first 100 days. So that's in the form of our state manifesto. Topmost in that is to begin solving the issue of water. Masalah air di Kedah ni, ataupun di Kedah disebut ayak, dah berlarutan sekian lama. Jadi kita lebih kurang tahu apa punca masalah itu, dan dalam tempoh 100 hari ini kita akan merangka satu strategi bagaimana kita nak mengatasi masalah bekalan air di Kedah ini, insyaAllah. Dan ada beberapa perkara-perkara lain, antaranya untuk menarik pelaburan supaya kita dapat wujudkan peluang-peluang pekerjaan bagi anak-anak muda kita. Pembangunan perumahan, ya, satu isu besar. Jadi semua ini seperti mana yang kita dah senaraikan di dalam manifesto Pakatan Harapan bagi negeri Kedah, bagi 100 hari pertama akan kita laksanakan secepat mungkin. On the matter of us not winning as many seats as we had hoped for, that's true. But I suppose to some extent you're correct to say that we did not spend like BN would spend. You know, we don't have that kind of money. We were up against the odds were very much against us, actually. So you could have noticed that government machinery was working against the opposition. So it was quite serious. Yeah? 200K. Yeah, and then the money that was poured in also was unprecedented. But nevertheless, I think all in all, we did rather good, actually, for us to be able to take the government despite a split state assembly. So she will take one last question. Eh? Thank you. Yeah. Lepas diberi mandat, ada tak pertukaran ketua jabatan di peringkat negeri? Yang itu nanti dululah. Saya ingat terlalu awal untuk saya beri jawapan itu. Tapi apa ni, seperti mana yang disebut oleh Yang Berhormat Perdana Menteri, kita tidaklah nak melancarkan satu witch hunt, ya. Tetapi pada waktu yang sama kita nak yang terbaik bagi rakyat negeri Kedah. Sekiranya perlu ada pertukaran, maka kita akan pertimbangkan, insyaAllah. Yeah. Cadangan saya ialah supaya bola sepak Kedah menang, menang dan menang. Thank you so much. Yeah. Oh, this one. Okay. Sorry. Your message to Pak Kedah, termasuk yang received the PAS dengan BN, your message to them? Message saya kepada yang pertamanya parti-parti pembangkang yang ada di Kedah ni dan juga penyokong-penyokong mereka ialah biarlah kita bersatu hati untuk menjayakan segala aspirasi dan cita-cita rakyat di Kedah. Dan walaupun saya akui bahawa pihak pembangkang juga memainkan peranan, tetapi pada waktu yang sama biarlah ianya tidak sampai ke tahap di mana kita terlalu berpolitik sehingga kan apa juga rancangan kerajaan negeri itu terjejas. Ini tentunya akan memberi impak yang negatif kepada nasib rakyat. Jadi kalau kita dapat bersatu hati dalam hal ini, saya yakin bahawa kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang akan dapat bekerjasama dengan baik, insyaAllah. Okay, baik. Terima kasih. Okay, thank you. Thank you for coming here. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.